Country study, saya bilang country study itu apa? Saya bilang country study ialah kajian yang kononnya makan lemak tepu menyebabkan kolesterol tinggi, dan sebabkan kolesterol tinggi itu menyebabkan risiko sakit jantung meningkat. Sebab tu kita kena tembak ni palm oil dan minyak kelapa. Padahal kajian tu yang lemak tepu yang dia cakap tu ialah butter. Tapi bila dia orang tengok the actual studies pun, dia campur butter dengan margarine. Dia tak pisah kan? Kan? Dia sebenarnya kena faham. Itu satu. Lepas tu the seven country studies ni kononnya dia mengambil data daripada 7 negara. Bila dia orang tengok balik the actual study, data dia sebenarnya 23 countries. So dia ambil 7 yang ikut teori dia. Apa dapat teori dia? The diet heart hypothesis. Ha, itu dia kena ada teori kan? Nak buat kajian kena ada teori kan? This is my theory, diet hypothesis, which is kalau you makan lemak tepu, kolesterol naik, kolesterol tinggi akan meningkatkan sakit jantung. This is the basis of that mitos lemak, which is a false study. Sebab tu pada 2003 dia buat kajian semula dan dia laporkan kajian tu pada 2017. Dia panggil the pure studies. The pure studies telah membuktikan bahawa pengambilan lemak tepu bukan punca sakit jantung. Nampak tak? Dan dia tidak menyebabkan masalah kolesterol. So this is where MPOB kena ambil studies ni dan promote. Dan pure studies ni dibuat di US oleh Profesor Dr. Salim Yusof, orang Islam. Dan dia kebetulan orang Pakistan. Masa saya present pasal studies tu kat Pakistan, orang Pakistan semua tepuk tangan. Ui, orang kita je bangga orang Pakistan buat kajian, mak. Kita patut bangga lah sebab dia orang Islam. Kan? It proved that the studies previously was wrong. Tu ni kena faham. Ha, ni kita kena faham. Ni antara data-data yang tengok daripada USDA Economic Research cakap ni, kadar obesiti meningkat ni yang Korea ni. Tapi apakah perbeza kadar mengandung lemak? Lebih kurang kan? Kenapa we blame lemak sebagai punca obesiti? Which is wrong. Sebab semua berasaskan teori kalori. Sebab dia kira, oh makan kalori banyak, nanti you gemuk. Sebab kalori lebih tu disimpan. Sebenarnya kena tanya, siapa yang menyimpan kalori lebih tu? Ada satu hormon nama dia insulin. So insulin punya faktor yang kena timbangkan, bukan soal dia automatik simpan. Ada benda yang masuk dekat mana-mana pun, kat kilang dia, ada storekeeper dia. Tak nak? Dia tak boleh sampai barang, dia cuma automatik dia masuk store. Tak boleh, dia kena ada storekeeper yang bawa masuk dalam store. Kalau tak, dia pergi ke tempat lain. Tak nak? So who is the storekeeper yang menyimpan storage tu ialah hormon insulin. So apa yang mempengaruhi hormon insulin, itulah yang menyebabkan kegemukan. Which is karbohidrat, bukan lemak. Sepatutnya you nak buang lemak, you kena makan lemak. That's why sepatutnya obesity tak jadi masalah kat Malaysia. Suruh makan kelapa sawit banyak-banyak. Makan makanan bergoreng, makan rendang, makan masak lemak cili api. Barulah kurus. Ini tak kurus kalori. Sebab tu saya tunjuk kalori-kalori panjang-panjang. Sebab kita are based on something yang ridiculous and non-scientific. Berdasarkan andaian. Kita kalau nak hidup berdasarkan andaian, mampu kita. Tak boleh. We must go through facts. Ha? Itu kena faham. Ini lagi lain buat kajian, nampak? Since 1960, apa yang merosot ni? Apa ni? Fat intake. Apa yang meningkat? Obesity. Kenapa we blame fats on obesity? Sedangkan sebenarnya solution for obesity is taking more fats. Sebab fats tidak dipengaruhi oleh insulin. Dan insulin tidak mempengaruhi fats. So, bila you makan fats, insulin you akan turun. Bila insulin you akan turun, your storing mengumpul lemak tu akan kurang. That is